Ya sahabat samudra, ini lanjutan yang tadi, lanjutan yang part 2, ini part 3. Jadi kapal sekarang lagi proses mau sandar di pelabuhan Popak, Singapura. Jadi kapal lagi berputar, nanti mundur pelan-pelan dibantu dengan kapal tunda yang ada di sebelah kiri depan dan sebelah kiri belakang. Ya, kita saksikan sama-sama sahabat samudra. Semoga lancar dan selamat. Yuk, terima kasih. Selamat sore. Sampai Pak. Sampai Pak. Sampai Pak. Poin 7. Poin 8. Poin 9. Satu nolak. Satu poin 1. Satu poin 2. Satu poin 3. Sampai J. Satu poin 5. Engine stop. Satu poin 3. Satu poin 2. Satu atas. Oke. 1.1. 1.2. 1.3. 1.4. 1.5. Berapa J?
1.3. Sir. 1.2. 1.1. Go ahead, sir. Let's go, sir. Let's go, sir. Okay. Speed 1.0, sir. 1.0. 1.1, sir. 1.1. 1.2, sir. 1.2. 1.3. Short speed. Engine stop. Speed 1.4. 1.4. 1.3, sir. 1.3. Bukan kan, masuk sini. Dia swing block tu. Sana aku tunggu lama dia. Dia naik kompor. Tidur tak? Bola selamat. Dia akan tutup kedai ni. Speed 1.2, sir. 1.2, sir. Dia tak pandu. Speed 1.1, sir. 1.1. Sedap. Dia buat kan tu. Speed 1.0, sir. 1.0. Itu. Ready, ready. Itu. Like, subscribe. Nama? Ya, lupa. Penting kan? Betul. Baru. Bulan. Tak. Itu tu. Dia tadi Kapten Ayu tu lah. Kita nak klik lagi 2 tahun. Ha. Speed 0.9, sir. 0.9, sir. Bilang kau boleh. Kau semua tu bosan. Biasa boleh buat. Buat apa? Itu. Kau mesti biasa buat bosan. Dia orang kapal. Apa nama dia kapal? Abang-abang kat No. TikTok ni. Takut ni tadi. Ada
Lemak itu. Dah kenal. Zero point eight. Oh, tu lah. Kita tengok ni, sama tunjuk lah kita tadi. Tengok ni. Dia boleh cakap ni lah. Cuma boleh tahan. Zero point seven.
Okey sahabat, 7 samudra, kapal sudah mendekat, kurang lebih 10 sampai 15 menit lagi kapal akan sandar. Pakam. Kau boleh. Ya, sebelum kita ses engine. Sama-sama subscribe. Kamu YouTube kan? Apa nak? Saya pun dah subscribe. Lupa. Tapi tak sempat tengok video ni. Adalah 2-3 benda tengok. Baru. Oh my god. Besar kan? 200 saja. Ha. PCC. Dia pure. Oh, betul. Air tak takut. Ah. Ya, jatuh pun tepi je dah. Very slow guys. Engine stop. Yes, slow. Yes, slow. Tiga ribu. Nak pegang radio selak ni. Okey. Speed 0.1.
Belakang boleh kasih kencang. Belakang kasih kencang. Depan spring ke bawah kasih kencang. Repo tahan spring begitu repo 5 meter mundur. Depan berdiri ibu. Belakang spring 3 meter. 3 meter. Depan 4 meter atas. Depan tangan dulu depan. Report black 2 meter. 2 meter. Forward people. Belakang tahan begitu spring. Target. Depan hot. Depan tahan spring. Tahan. 1 meter ready. 1 meter atas. Betul. Depan kencang spring. Belakang flag setengah meter. Belakang cukup. Kemudian depan api meter. Meter. Selatan. Lepotan spring port yes. Repo yang spring yang paling kita ngobrol repo nanti kejepit nggak bisa keluar. Oh iya, oke.
sini kan masih boleh masuk lagi kan sini. Apa? Boleh masuk lagi sini. Masuk Risau kan Omicron naik ni. Tak tu. Mana? Tutup balik tu kan. Masih nak clearkan exam dia kat sini. Wah, exam awak kat Singapura? Ya, saya ambil sini. Dah ambil lesson dia lah. Ambil kelas 2 sini. Kelas dia semua dah pergi lah. Kelas dah pergi. Tak boleh. Siapa ambil kelas dia? Kepala hari tu apa kita lama-lama juga. Gentleman Osman tak ada? Terus mana ada? Ada. Foto saya lah tu. Foto saya. Ada asyik saya ni. Dia ada sis. Dia berbual laju kan. Kadang-kadang saya buat je. Pelan sikit. Berbual dah laju. Dia ambil kelas 2, kelas 1 dia budak. Oh. Yang kelas 3 ada juga. Saya punya kawan Singaporean juga. Siapa? Ajar stability juga. Siapa dia? Oh itu captain lagi parah lah dia. Kira-kira tak dapat tau. Oh, you don't get pantas dah. Siapa dia? Tak tahu, saya lupa lah Singapura. Isyam, saya dengan Isyam. Cap yang belakang boleh Oh, cepet kan kan? cepet je. Boleh stop dulu. Depo, depo. Okey kan? Buat springnya di bawah. Okey. Depo, di bawah, depo. Spring belakang. Sini, tarik aja. Siapa? Hisham Harun Isyam Harun. Junior Salin tu. Oh. Belajar lagi. Ha? Belajar lagi. Oh. Masih belajar? Baru nikah ada itu. Baru nikah. Dah. Okey sahabat Tujuh Samudra, alhamdulillah kapal sudah sandar di Popak Bayan Singapura. Alhamdulillah kapal sandar dengan selamat. Terima kasih sahabat Tujuh Samudra. Semoga video ini bermanfaat untuk kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Tujuh Samudra.